Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, apa khabar semua pelajar cikgu? Ah, cikgu tahu, cikgu masuk tadi pun dah ramai, dah ada di apa tu? Di stream cikgu kan? Ah, ramai. Okey, ya betul. Farwizah beritahu apa ni? Morning, jangan lupa selawat. Okey. Ya betul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Okey, apa khabar semua? Semua sihat? Okey, khabar baik. Rauzah kata. Okey. So, selamat datang ke kelas online science bersama dengan cikgu. Okey, Dayana pun ada. Ya, merdeka cikgu. Izzat kata. Ya, betul-betul merdeka. Okey, ramai yang sihat. Alhamdulillah. Seronok cikgu. Okey. So, seperti biasa, okey, kita akan mulakan kelas kita pada pagi ini dengan bacaan doa. Okey, semoga kelas kita diberkati oleh Yang Maha Esa. Okey, kita baca surah Al-Fatihah dan baca doa kepada yang Muslim. Okey, kepada yang bukan Muslim, bolehlah bertafakur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey, pada hari ini, okey, seperti yang cikgu beritahu, okey, kita akan belajar okey bab 11 bintang dan galaksi dan alam semesta, tapi part 2. Kita bahagikan dengan minggu lepas part 1 part 2. Okey, sebelum kita bermula, ada je cikgu nak minta kan. Sebelum kita bermula, cikgu nak upkan kata-kata semangat yang sangat best daripada pelajar-pelajar. Kata-kata semangat. Kata-kata semangat tau. Okay, yang sangat best, yang boleh boost up our semangat lah. Yang boleh menaikkan lagi semangat untuk kita belajar pada hari ini. Okay, kita tengok siapakah insan-insan yang bertuah tu yang dalam minda dia dah memang ada kata semangat tinggal nak dilontarkan sahaja di sini. Okey, kita tengok ada tak yang selalu menjadi kata-kata hikmah dalam diri kamu ke? Okey, ataupun kata-kata nak menaikkan semangat saya, semangat kamu, semangat kawan-kawan. apa tu? Syazrin, Milun bersama Milun ya? Syazrin buat lawak lah bagi ni Syazrin. Okay. Syazrin, okay. Oh, kenapa? Syazrin ni duta Milo ke? Okay. Puteri kata belajar sampai faham. Ya betul. Puteri masih ingat. Okay. Cikgu punya apa tu hashtag kan? Hashtag belajar sampai faham. Ni direkod ni. Okay. Siapa lagi? Don't give up. Yes. Betul. Don't give up. Whatever happen to ourselves, okay, to the environment. So kita teruskan belajar. Semangatlah guys. Okay, itu je. Semangatlah guys. Siapa ni? Dia ni cakap semangatlah guys. Pandailah Rauzah. Rauzah kata, bila kita rasa nak putus asa, ingat apa yang membuatkan kita sampai pada tahap ini. Ya, betul. Perjalanan kita telah jauh. Jangan kita sia-siakan. Siapa lagi? Nashran kata, that's why we are here. That's why we are here together. Together we learn. Okay. Yeah, Johaidah kata, bangun pagi, solat subuh, gosok gigi, mandi dan belajar. Belajar dengan cikgu. Alright, good job. Apa tu semangat kita kalah. Semalam kita kalah. Hari ni kita menang. Okay. Lepas tu kita menang selamanya. Okey, pandailah semua.
spontaneously je kan. Ni semua ada dalam diri kamu. Never dream for success but work for it. Okay, siapa lagi ni? Pandailah Karina. Karina cakap apa? Never lost hope because it is the key to achieve all your dreams. Ya, betul? Okay, jangan putus harapan ya. Yes. So, bermimpi dan berangan, bercita-citalah sebab angan-angan itu percuma. Tapi usaha itu perlulah dilakukan. Okay, dah rasa boost up sikit semangat. Seronok hari ni kan? Belajar. Dah boost up sikit semangat bersama-sama kita. Alright, so kita teruskan. Okay. Dengan, okay, kita tengok dulu video. Mungkin pelajar pernah tengok video ni. Jom kita lihat perbandingan saiz relatif antara bumi dengan alam semesta. Kita mulakan dengan alam semesta yang sangat indah, unik dan sangat-sangat luas. Okey, kemudian di dalamnya ada gugusan galaksi. Di dalam gugusan galaksi ada kumpulan-kumpulan galaksi dan di antaranya ialah galaksi Bima Sakti. Di dalam Bima Sakti terdapat sistem suria yang terdiri daripada 8 buah planet yang mengelilingi matahari termasuk planet bumi yang kita diami. Dan sesungguhnya saiz bumi lebih kecil daripada sebutir habuk di alam semesta. Adakah anda bayangkan betapa luasnya alam semesta ciptaan Tuhan? Okey, kita dah tengok kan? Right. Apa ni video ini dan kamu pernah tengok dalam cikgu punya video kan? Jadi apa yang kamu dapat katakan pasal bumi kita ni? Okey, perbandingan saiz relatif antara bumi dengan alam semesta. So terdapat jutaan galaksi ya dalam alam semesta. Okey, galaksi Bima Sakti adalah salah satu galaksi alam semesta. Jadi di dalam Bima Sakti ni ada sistem suria yang terdiri daripada 8 buah planet yang mengelilingi matahari. Termasuklah planet yang kita diami sekarang. Okey. So sebenarnya saiz bumi lebih kecil daripada sebutir habuk di alam semesta. So kalau kamu tengok habuk atas lantai, besar itulah bumi kita dibandingkan dengan alam semesta yang sangat-sangat besar. Jadi kita seharusnya bersyukur dengan keindahan alam semesta sebagai tanda keagungan Tuhan. Okey. Alright, ini adalah yang diberitahu di dalam apa tu video tadi. Okey, gugusan galaksi, ada kumpulan galaksi, di dalamnya ada galaksi Bima Sakti dan di dalam Bima Sakti ada sistem suria kita. Okey, dan salah satu planetnya ialah bumi yang kita diami sekarang. So, ingat sistem suria berada di dalam galaksi Bima Sakti. Okay, so you have to remember that. Kita dah belajar. Okay, kita dah belajar ada berapa jenis galaksi. Ada berapa jenis galaksi. Saya nak tengok 5 orang yang pertama di ruangan chat. Ini ialah kaitan pembelajaran yang lalu. Ada berapa jenis galaksi yang kita belajar. Okay, ada berapa jenis. Formula tak payah. Saya nak ada berapa jenis sahaja. Ramai ke yang dah menulis di galaksi ya? Ramai ke dah tulis di komen? Cikgu pula di galaksi ya. Jom kita gigit dekat atas angkasa ya. Okey, ada 3 jenis. Syazia ada salah eja tapi tak apalah. 3 lah maksudnya tu. 3. Siapa lagi orang kedua? Retro. Retro, what's your real name? Farhan. 3 jenis dari 2 amanah. Okey, Farwizah 2 SU. Syazrin dia tulis balik. 3 jenis, salah eja tadi. Okey, AEOE ni siapa? Nanti kena tukar. Ada 3. Ya, betul. Ada 3 sahaja. Iaitu apa? Galaksi. Ingat lagi kan? Galaksi berpilin, Elip dengan Bima Sakti. Emak tak suka bising atau Elip tak suka bising. Elip, okay, tak suka, tak seragam, bising, berpilih. So you have to remember ada 3 jenis sahaja.
Okey, tapi banyaklah dalam tu. Tu jenis dia. Okey, tu jenis dia. Okey. So, kita pergi tengok. Ciri-ciri pengelasan bintang. Okey, saya nak semua pelajar tulis di ruangan chat tiga-tiga jawapan. So, ciri-ciri pengelasan bintang ada lima. Give me five. So, ada lima. Kejap lagi cikgu akan kongsikan mnemonik. Tapi cikgu tanya dulu pelajar, kan? Yang dia baca semalam tu, dia tengok video, dia faham tak? Kuat tak ingatan pelajar-pelajar? Ini adalah masa untuk menguji daya ingatan. This is memory test. Okay, so kita up dulu orang yang pertama. Okay, kecerahan. Lepas tu apa-apa-apa. Jarak dah termasuk. Jangan tulis jarak pula dekat situ. Orang yang pertama, lajunya. Sayanglah semua. Wah, tak dapat kejar. Aduh, macam biasa-biasa tak dapat kejar. Syazrin juga. Syazrin lagi. Warna saiz suhu. Warna saiz suhu. Okey, orang yang kedua, Nabil. Right? Correct. Next, Mariam. Okey. Mariam. Farhan. Okey. Ni dah apa tu? Fighting pertama. Fighting pertama. Lepas tu, Syazrin tadi dah ke? Macam Syazrin macam dah eh? Syazrin dua kali ke? Oh, Syazrin dua kali dia tulis patutlah. Make me confused lah Syazrin. Okay. Hazim. Sebab Syazrin tu saya dah up dua kali. Yes. Lima pelajar hebat yang sangat laju. Pantas. Okay. So, kita nampak. Okay, ramai lagi yang menulis di chat. Okay, go on je. Go on je. Okay, go ahead. Okay, so kita tengok. Betul ke salah? Suhu. Saiz dan warna. Okay, good job. Good job to the 5% students as well as the rest. Okay, cikgu nampak ramai lagi yang tulis the same answer. Okay, good. Okay, kita tengok ciri-ciri pengelasan bintang. Mnemonik dia pula. Okay, bintangku. Bintangku. Kejap lagi pelajar yang sangat cekat dan sangat hebat akan buat mnemonik sendiri. Cikgu nak ambil tiga yang terbaik. Iaitu you're going to add up in your PBD band. Okay, bintangku tu maksudnya ciri bintang. Sebab kena tak dengan perkataan bintangku. This is for bintang lah. Bintangku tu maksudnya untuk bintang. Okay, bintangku cerah. Cerah tu ialah kecerahan. Bintangku cerah. Sungguh. Bintangku cerah sungguh. Sungguh untuk suhu. Sangat. Sangat untuk saiz. Jelas. Jelas untuk jarak. Warnanya untuk warna. Okay. So that's the mnemonic that I have created before. And I'll share you here. Bintangku cerah sungguh. Sangat jelas warnanya. Okay, best tak cikgu punya mnemonik? Tengok orang yang pertama. Orang yang pertama appreciate my mnemonik. Best tak mnemonik cikgu? Nampak tak? Macam puji diri je kan? Nak minta pelajar jawab apa tu? Nak tengok orang yang pertama respon. Dia masih bersama cikgu tak? Okay, Farwiza tepuk tangan untuk saya. Vivian kata best. Mana Vivian eh? Vivian cikgu nak ke jawab. Okay. Vivian kata best. Yeay. Syazri pun cakap best. Okay. Ramai cakap best eh. Okay. Best kan? It's not that easy to create the mnemonic. And then tapi kalau kita dah buat, we feel so satisfied. Rasa puas hati, rasa seronok. As well as sharing with you kan. Dia akan jadi lebih seronok bila kita dapat berkongsi. Okay, termasuklah ilmu, termasuklah rezeki. Okay, kalau kita berkongsi dia punya rasa gembira, rasa seronok tu berganda-ganda. Extravaganza, cik kodok kan. Tapi memang macam tu, kita rasa kalau kita dapat berkongsi rezeki pun sama. Okay, kita rasa sangat seronok. Okay, so kita nak cari siapa yang ada buat mnemonik. Tak apa, I'm waiting here.
At least ada seorang, kreatif lah cikgu Eceh. kan? Tapi bila kita dah biasa buat, dia macam tak adalah susah sangat kan. Cuma nak cari the word tu yang macam a little bit hard. Actually a little bit hard. Okay, so I'm going to challenge you here. Susah tak rasanya nak buat mnemonic ni macam saya? Okay. Tengok orang yang pertama ni. Mana orang pertama eh? Belum masuk lah. Oh, dia kata alamak, tak sangka lah cikgu nak minta mnemonic hari ni kan. Oh, cikgu memang power. Alah, tak ada idea ke? Tak apalah, tak apa. Nanti siapa yang ada idea kan saya tunggu dia lama. Oh, kakak simpan. Kakak simpan apa eh? Kakak. Oh, kakak urut K. Oh, susah kan? Faris. Dalam waktu yang sangat cepat memang susah. Correct, correct. Juhaidah tulis kakak simpan solar eh. Kakak huruf K, K forward eh. Macam tak ada. B, what is B? B bintang eh. Okay, nanti kita tengok. At least saya ada. saya ada Vivian dah dekat sini. Apa tu? Bapa cekal sebab Siti jealous wanita yang cantik. Okay, tengok eh. I have to appreciate you. Okay, the important thing is it goes to what eh? Okay, bapa bintang. Okay. Cekal cerah sebab suhu, city size, jealous jarak, wanita yang cantik warna. Okey, dia kena tambahlah sikit kan, nak menyedapkan. Pandailah Vivian. Tapi dia kata bapa cekal sebab city jealous wanita yang cantik. ada connection tak dia antara word dengan word tu? Bolehlah kan, bolehlah. Kalau nak create a little bit better. Okay, it's good juga eh. Okay. Ya, tak sedang kan? Nanti kalau ada siapa, okay, after our class or between this, bolehlah nanti PM cikgu kan? Nanti kalau kat sini cikgu dah tak ada two teacher. Oh, thank you. Ingat tu apa tadi? Thank you teacher. Okay, welcome Vivian. Tapi good job lah kan? Dalam beberapa minit sahaja. Saya nampak ada seorang lagi lah. Sekejap eh. Alah, saya punya kat laptop ni tak apa nak bergerak pula eh. Kejap, saya cari. Mariam. Okey, saya nampak Mariam lah. Saya nampak Mariam. Mariam kata, biar Suhaimi cari satu warna jubah. Macam kena je kan? Biar Suhaimi bintang suhu cerah, saiz, warna, jarak. Good job lah Mariam. Okay, good job lah Mariam. Very good, very good. Okay. Juhaidah tadi ada perkataan kakak atau Juhaidah? Kakak tu untuk urut apa tu? Sebab K tak ada dalam kita punya formula kan? Okay. Saya ambil 3 orang lah ya. Okay, saya ambil 3 orang. Dia kata bintang kecil suka sangat jadi Wira. Correct lah. Bintang is bintang kecil. Okey, bintang kecil. Suka? Suka apa? Suka suhu sangat. Sangat apa tu? Saiz, jarak, warna. Cerah tak ada. Cerah tak ada. Dia kena ada perkataan, ada huruf C. Kena adjust balik eh. Okay, adjust balik tau dia. Okay. maaf cikgu tak perasan. Okay, tak apa. Dah perasan. You may change. Okay, now kita pergi tengok. Okay. Ini ialah apa? Ini ialah apa? Okay, saya nak tengok respon pertama, kedua dan ketiga di ruangan chat. What can you see from here? Apakah itu? Satu perkataan sahaja. Satu perkataan sahaja. Apakah itu? Just one word. Kita tengok orang pertama, kedua dan ketiga. Cepat je galaksi. Nampak ke galaksi dari sini? Azim Rizki, bagus. Dia kata bintang. Okay. Siapa lagi cakap bintang? Fitri pun cakap bintang. Betul ke bintang?
Siapa lagi cakap bintang eh? Wait, wait. Kathleen pun cakap bintang. Cakap pokok eh. Tu yang berkelip-kelip tu sebenarnya. I'm asking for that one. Okay, Dennis pun cakap bintang. Hazim also as well as Arisha. Arisha pun cakap bintang. Okay, Fifi pun cakap bintang. Okay, betul lah bintang. Okay, good job. You can see well that ni kan, stars. All the stars there. Okay, kita akan pergi ke soalan. Okay, dan pelajar ready untuk jawab di ruangan chat. Dan kita ada seseorang. Okay, kita ada seseorang yang akan bersama dengan kita untuk jawab soalan. Alright? Untuk jawab soalan. Siapakah itu? Dan kita akan pergi ke soalan. Alright, soalan ialah Tara, soalannya. Kita masuk ke soalan kebat. Masuk ke soalan kebat. Siapakah itu? Welcome to my online class. Hai, apa khabar Ain? Khabar baik cikgu. Cikgu apa khabar? Yeah. Alhamdulillah, sihat. Okay, thank you Ain. Okay, setuju nak join live kita hari ini. Okay Ain, boleh tak Ain bacakan soalan? Yang Aziz tu eh? Aziz memang. Yes, betul. Hazib memerhatikan bintang di langit. Walau bagaimanapun, dia tidak dapat melihat dengan jelas pada waktu malam kerana dia tinggal di bandar besar. Tahun lepas, Hazib melawat sebuah kampung di mana dia dapat melihat gugusan bintang yang dia tidak dapat melihat di bandar. Okey. Tak kisahlah nama dia apa. Kan? Nama dia Ahmad ke? Nama dia Hazib ke? Kan? Hazib Irfan ke? Hazib Irfan kan? Okay, so dia balik kampung. Okay, dia cakap kat sini Aziz mengatakan bintang di langit. Walau bagaimanapun dia tidak dapat melihat dengan jelas pada waktu malam kerana dia tinggal di bandar besar. Okay, tapi tahun lepas dia pun melawat kampung. Okay, so dia dapat melihat gugusan bintang yang mana dia tidak dapat melihatnya di bandar. So soalan pertama, mengapakah lebih banyak bintang dapat diperhatikan di kampung berbanding di bandar besar? Okey, kalau kejap lagi Ain akan jawab. Okey, pelajar yang lain, okey, you may answer and you may put in the chat box. Okey. Ada orang bagi tahu apa lagi kat sini. Okey, cerahan. Okey, okey, dia faham dia. Okey, itu soalan pertama. Soalan yang kedua, Haziq dia guna teleskop dengan diameter kanta yang besar. Okey, untuk melihat bintang yang kurang cerah. Yang kurang cerah tu dia guna teleskop pula. Jadi, so at the same time, dia menggunakan teknologi kat situ kan. Guna teleskop dengan diameter kanta yang besar untuk melihat bintang yang kurang cerah. Mengapa? Okey. So, pelajar-pelajar di ruangan chat. dia dah jawab tapi tak apalah. Nanti kita up kan. Oh, ada kena-mengena dengan pencemaran ya. Akhlak dah. Okey, kalau okey, cikgu nak tanya Ain. Ain pernah tak tengok bintang? Pernah. Mestilah pernah kan? Takkanlah tak pernah tengok bintang. Cikgu pun tanya soalan. Mestilah kita pernah tengok bintang. Dan bintang tu kita boleh lihat dengan jelasnya di waktu malam. Kan? Sebab persekitaran langit gelap. Jadi kita boleh nampak dia punya bling-bling. So kalau macam Haziq tadi. Okey, kenapa lebih banyak bintang dapat diperhatikan di kampung berbanding di bandar besar? Sebab apa? Kalau Ain, Ain rasa macam mana? Sebab lampu-lampu. Lampu-lampu yang terang untuk nampak kuat. Okey, Ain kata banyak lampu-lampu yang terang. Di mana Ain? Di kampung ke di bandar? Di bandar besar. Okey, so Ain kata banyak lampu-lampu di bandar besar. Jadi Haziq tak dapatlah lihat bintang pada waktu malam dengan jelas. Kan? Itu sebab kalau di kampung dia dapat lihat
banyak sangat bintang. Okey, itu jawapan dia. Okey, Ain kata kerana di bandar terlampau banyak lampu cahaya. Okey, so kita tengok. Okey, kalau yang kedua Ain, sebab ada pelajar dia jawab dua-dua sekali. So kita jadikan dia sebagai rakan sebaya, penilai rakan sebaya. Kalau kedua, Haziq dia guna teleskop tadi kan? Untuk melihat bintang yang kurang cerah. Okey, mengapa? Semakin besar kantar tu, semakin banyak cahaya yang dikumpulkan. Yes, okey, semakin banyak atau semakin besar kantar, semakin banyak cahaya yang dikumpulkan. Okey, I can see well here. Saya nampak tadi Nabil. Nabil dah delete ke dia punya? Nabil ke siapa? Nabil. Okey. Cikgu show Nabil punya jawapan. Seorang saja cepatlah kot ya. Okey, kerana di bandar terlampau banyak cahaya yang dibiaskan. Yang B pula kerana bintang yang kurang cerah tidak dapat dilihat dengan jelas. Okey, Rauzah dia jawab. Kerana di bandar punya cahaya yang berlebihan menyebabkan sukar untuk melihat bintang dengan jelas. Okey, banyak cahaya banyak cahaya. Kalau Karina jawab apa? Lampu-lampu yang terang di bandar besar membuatkan bintang sukar dilihat. Ya, kerana ada cahaya yang banyak. Okey, so kita tengok kejap Ain Tengok betul tak Ain punya jawapan? Jom kita tengok. Sama tak jawapan Ain dengan jawapan cikgu dan jawapan kawan-kawan yang menjadi penilai rakan sebaya? Okey, jawapan dia. Alright, lampu-lampu yang terang di bandar besar membuatkan banyak bintang sukar dilihat. Betul lah Ain cakap tadi, cerah, banyak lampu, banyak cahaya. Okey, good. Good job. Satu lagi, semakin besar kantar, semakin banyak cahaya yang dikumpulkan. Betul? Okey, nak jadikan dia lebih jelas. Okey. Jadi Haziq digunakan teleskop. Okey, diameter kantar dia besar. Okey, dia tak guna yang kecil. Dia jadi diameter kantar tu besar-besarlah. Okey, diameter dia tu. So, lagi besar kantar tu, makin banyak cahaya dikumpulkan, lagi jelaslah bintang yang dilihat. Okay, good job Ain. Ain can answer it well. Okay, thank you Ain for being here. Alright, thank you. Okay, bye. Terima kasih. Bye. Sama, bye. Jumpa lagi. Okay, bye. Assalamualaikum. Okay. Okay, congrats. Okay, congrats. Ya, congrats Ain, Aklan kata. Siapa yang, okay, semua faham Good job, okay, good job. Okay, so, kalau pelajar tengok, okay, mana saya nak, saya macam ada nampak ada satu soalan tadi, mana Tahniah Ain. Siapa tak kat Tahniah? Khairun kata Tahniah. Okay. So yang pertama ni faham Okay, yang pertama ni faham So lampu-lampu yang terang di bandar membuatkan banyak bintang sukar dilihat lah. Sebab cahaya tu dia mengacau lah kan. Sebab kalau keadaan tu gelap nampaklah bintang tu. Okay, yang berkelip tu dia berlawan dengan warna hitam. So kalau kita guna teleskop, kalau teleskop tu diameter kantar dia kecil, macam kamu tengok apa tu mikroskop. Okay, lagi banyak cahaya boleh masuk lagi jelas. Kata dia kabur. Okey, sama juga dengan kantar. Okey, kalau kamu let's say lah kalau kamu bandingkan dengan kantar pun besar yang kamu pegang. Okey, kalau dia kecil, sikit lah kamu boleh nampak, tak jelas lah. Kalau dia lagi besar, lagi jelas. Sama juga dengan kantar pada teleskop. Okey, cikgu dah menjawab dah. Yes, kantar tu berfungsi untuk, okey, Farizah tanya kan. Kantar berfungsi untuk membesarkan objek, ya betul. Farizah tanya tadi. Sebab tadi kat atas saya tak berapa nampak. Okey, cikgu tak berapa faham. Okey, so saya dah terangkan tadi kan. Semakin besar kantar, okey, so kalau kantar kecil, sikit cahaya masuk, dia tak jelas. So lagi besar kantar, okey, pada teleskop tu, besar. So banyak cahaya masuk, so dia jelas lah. Dia nak membesarkan imej yang kamu lihat. Okey, dia nak membesarkan imej yang kamu lihat. Okey, faham ya? Okey, sama-sama. Okey, sama-sama Farizah. Jadi, lagi besar kantar tu, lagi cerah. Okey, lagi banyak cahaya masuk. Okey, banyak cahaya dikumpulkan, lagi jelas kamu boleh tengok. Kan kalau kita nak tengok satu benda, kita tengok yang besar kan. Kantar yang besar. Kalau kantar kecil, sikit lah boleh nampak. Tak apa jelas.
Okay, jadi dia guna diameter yang besar. Alright, faham ya? Okay, sama-sama. Okay. So, next. Kita tengok. Ni nanti soalan dalam quizzes ni ada tau. Okay, kita tengok secara umumnya bintang mempunyai warna mengikut suhu di permukaannya, iaitu dari suhu rendah ke suhu yang lebih tinggi. Tengok gambar ni. Right, semakin kamu bergerak ke kanan. Ke kanan semakin panas. So, tengok bintang yang berwarna merah, suhu dia kurang 3500 K Kelvin. Sejuklah sikit kan, berbanding dengan biru ni. Tapi panaslah juga ni. Tapi nak dibandingkan secara relatif dengan bintang yang lain. Okey, kalau jingga, makin panas. Kuning makin panas, kuning putih 6000 hingga 7500 Kelvin, right, yang putih makin panas, biru putih dan yang warna biru lebih 25000 Kelvin. Panas sangat ni kan. Mungkin kalau kamu fikir biasanya warna merah yang lagi panas, warna biru macam sejuk je kan. Salah tu kan, untuk bintang salah tu. Dia juga kata salah. Nanti awak terbalik kalau yang faham awak tu. Selalu kata kalau macam api kan, api kalau merah, of course lah kan. Dia panas kan. Kamu rasa macam tu kan. Tapi pada suhu dia lain tau. Dia opposite tau. Macam api juga. Kalau api, kalau kamu buka api penunuh bunsen, dia warna merah. Tapi dia sebenarnya tak sepanas kalau api biru tau. Api merah dia banyak jelaga. Menghitamkan je. Sama juga api di dapur kita tu. Yang biru ni sebenarnya yang lagi tinggi dia punya. Ya, api biru lagi panas. Ya, correct Alia. Alia, biru ada sejuk. Oh, itu warna. itu warna tau Nasran. Api biru lagi panas. Ya, betul. Betul. Api biru itu warna tau. Warna dengan api tu lain tau. So, yeah, opposite. Correct, correct. Opposite. Apa tu Vivian? Ada. Tak pernah nampak api biru ada. Okay. So, you have to remember. Ingat kejap lagi dalam quizzes pun ada ni. Kalau dia bintang merah. Okay, bintang warna merah. Suhu dia paling sejuk. Dibandingkan dengan warna biru. Paling panas. Lebih 25,000 Kelvin. Okay. Lebih 25,000 Kelvin. Okay, what do we have next? Dah nampak dah. Bintang mempunyai saiz yang berlainan. Iaitu saiz yang sangat besar disebut bintang apa? Bintang apa? Hazim kata waktu masak kau tengok api kat bawah tu. Ya, api biru. Ya, betul-betul. Rauzah kata baru perasan. Rauzah sekejap lagi masak tau. Okey. Kalau dia saiz sangat besar, bintang apa? Bintang apa? Ada orang salah jawab tu. Cikgu nampak dekat chat. Kita ambil yang betul je. kena baca buku tu. Okey. Nuairah orang pertama ke? Super raksasa. Dia jawab kerdil. ada lagi lah dekat atas jawab. Sorry. Siapa? Farwiza. Farwiza orang pertama sebenarnya. Boleh lah. Nuairah pun kita bagi jawab. Kita bagi markah. Siapa lagi? Aklan. The same one. Siapa lagi? Siapa yang saya tak sebut hari ni? Dia kata cikgu. Cikgu tak sebut pun dah bersaya. Raja Nosafia. Lagi. Ramai sangat. Tapi baguslah. Faris. Adakah Faris orang yang jarang-jarang cikgu sebut? Faris Afandi. Kelas apa? Kelas apa ya? You have to tell me afterward. Sharifah Alia. Okay. Dari dua tekun. Okey, betul ke super raksasa? Betul ke super raksasa ni? Tara, yes, good job. Okey, kepada pelajar-pelajar yang awal tadi, yes, super raksasa. Apa lagi bintang yang kita ada? So,
Kena ingat eh, kalau saya sangat besar, oh macam raksasa besarnya. So sangat tu super lah. Ha, janganlah tulis kerdil. Ada tadi pelajar tulis kerdil. Ha, kat mana kerdil nak jawab tu? So bintang yang mempunyai saiz yang berlainan. Okey, iaitu bintang yang besar. Besar disebut apa? Putri, cepat Putri jawab. Nak up nama Putri ni. Ha, orang pertama eh. Mana orang pertama? Kenapa jerawat keluar kat sini? Vivian ke orang pertama? Okey, Vivian jawab raksasa. Raksasa lah tu kan? Ashraf, Ashraf. Kelas mana Ashraf? Okey, sekarang kita jam eh. Kita jam. Siapa yang cikgu belum sebut? Afiq. Ah, Afiq baguslah dari Dua Mulia. Okey, boy from Dua Mulia. Yang sangat super. Okey, Diana Dua Daddy. Okey, good job ramai. Dia Damia Dua Mulia. Good job Damia. Okey, good job. Alright. And the rest also. Okey, kita tengok betul ke raksasa tu? Yes, of course. Tadi super sebab dia sangat besar. So kalau besar raksasa saja. Ah, senang sangat nak ingat. Dan last one for this part. Siapakah yang sangat-sangat aktif di ruangan chat? Okey, bintang yang punya saiz yang berlainan iaitu bintang yang sangat kecil. Kalau sangat kecil nak sebut apa? Ya, correct Khairun. Okey, kita sebut bintang kerdil. Ya, disebut bintang kerdil. Okey, siapa lagi jawab ni? Khairun, Anis. Ya, correct Anis. Dua Mulia. Afi, cikgu tak sebut lagi lah nama Afi hari ni kan? Afi kata ye. Ya, Putri. Putri, I show your answer. I got the memo just now. Siapa lagi? Adib. Okay, good job Adib. Oh, saya first. Saya dah berkata okay Nabil. Okay, Hani. Hani also tak apa Nabil. Cikgu ada PA. PA sangat superb. Okay, Hani also the same answer. Ya, yeah, correct. Okay, jom. Kita check the answer. Cikgu dah cakap correct pun. Okay, bintang kerdil. Okay, ingat eh. Tambah perkataan bintang lah. Bintang kerdil. Jangan sebut kerdil je. Kena sebut bintang kerdil. Sebab kerdil tu ada maksud lain. Tapi saya tak apalah. Saya appreciate lah. Saya appreciate lah yang tulis kerdil tadi. Jangan tulis kerdil lah eh. Kita kena tambah perkataan bintang kerdil. Sebab kerdil tu saja menunjukkan sifat yang lain tau. siapa yang cakap tu? Ya, small. So you have to add up bintang kerdil lah. Bintang kerdil. Okay, now we go. Kecerahan suatu bintang yang dicerak bergantung pada saiz apa dari bumi. Okey. Dan apa tu ya? Okey. Apa dari bumi dan kat situ ya? Dan satu lagi tu bintang tersebut. Okey. Yang warna kuning ni ialah ayat yang bercantum dengan perkataan dari bumi. Okey. Siapa dapat nama-nama bintang? Okey. Yang warna kuning satu perkataan, yang warna biru dua perkataan eh. Remember that? So jarak. Saya nak dua perkataan Najla. Najla. Okey, Najla jawapan pertama dah betul, tapi jawapan yang kedua Najla you have to add some more. Ya, yeah, good job Rauza. Okey, jarak dari bumi dan suhu permukaan bintang tersebut. Hilang perkataan dan cikgu eh. Okey. Ya betul. Ramai yang jawab tapi yang untuk the blue one tu you just write for one answer. Cannot. You have to write two words. Okey. So cikgu akan bawa naik yang dua jawapan di belakang tu ya. Nik Nofahana cikgu tak sebut lagi ke hari ni? Ya, yeah, I appreciate your answer. Jarak dari bumi dan suhu permukaan. Ya, yeah, good job.
Okay, ramai lagi yang jawab. Make sure your answer is suhu permukaan as well as Sharifa Alia. Okay, good job, good job. Ni ramai dapat band tinggi eh. Seriously eh. Okay, cikgu-cikgu yang mengajar akan record because we have our own data dah eh. Kita our own data. Seriously. Okay, and Nashran as well, Nashran. Ya, jarak dan suhu permukaan. Good job, Nashran. Okay, so kita tengok jawapannya. Jarak dan suhu permukaan. Okay, again. Good job to all of you. Okay, last part before we go to quizzes. Kita ada soalan yang terakhir di sini. Bintang yang paling cerah di langit ialah. Yeah, make sure your spelling is correct. I go for the correct one. Okay, I go for the correct one. Okay, bintang paling cerah di langit ialah ada dua. Okay, satu mula huruf S, satu lagi huruf R. S saya, R Rose. Saya Rose. Okay, tiba cikgu kan? Nak juga kat situ. Okay, saya dah nampak dah deh. Nabil. Okay, nanti Nabil kata cikgu. Macam tadi cikgu tak perasan eh. Sorry lah bro. Okay, serius dengan Rijal. Ya, Humaira is here. Correct. Siapa? Okay, kita jam eh. Jam. Ramai, Siti Kaisara cikgu tak sebut lagi. The same one. Nanti dia kata cikgu saya sedih. Okay. Seronok kan dapat sebut nama kan? Of course lah. Amirul. Good job Amirul. Ya, yeah, serious and reject. Satu yang cikgu nak kena beritahu kat sini. Tak apalah. Okay, Kak Cawang nak cepat nak type kan? And nanti dalam exam, make sure your spelling. Sebab dia nama khas. Okay, so bila dia nama khas, pelajar ingatlah tulis dengan huruf besar. S huruf besar, R pun huruf besar. Tapi tahu nak cepat ni kan. Mariam also. Okay, Mariam also is here. Daripada tadi dah Mariam kan. Okay. Bagus cikgu bagi peluang kepada semua. Ya, yeah, kita nak sebut nama. Kan, so be proud of yourself. Okay, ya, yeah, ya yeah, betul Putri. Okay. Siapa lagi cikgu tak sebut nama hari ni? Semua dah sebut ke? Okay. Baik cikgu. Okay Rauza. Good girl. Okay. So nama khas kita tulis huruf besar. Okay. Baguslah pelajar cikgu semua. Okay. So serious dan Rijal. So bintang paling cerah. Serious. Saya Rose. Boleh juga. Takut tertukar dengan nama lain. Saya Rauza. Siapa lagi huruf R eh? Saya Raudah. Ramai kan? Siapa yang nama dia huruf R? Dia bolehlah buat formula dia. Nama dia cantik. kan? Nama dia cantik kan? Nama dia cantik. Sirius Black cikgu dalam cerita Harry Potter. Oh, is it? Okay. Saya roti. Saya roti eh. Aduh. Adakah saya roti? Serius Kak Ros? Kenapa tu? Serius Kak Ros? Oh, nak tambah huruf K. Serius Kak Ros eh. Saya nak saksa. Okay. Takutlah pula Syazie cakap saya nak saksa kan. Dia punya formula. Macam-macam eh. Kalau tengok dekat chat ni macam-macam. Saya rimas ada. Okay lah, boleh. Okay, jom. Nanti tak habis kelas kan? Okay, jom. What do we have next? Okay, ini ialah Planetarium Negara. Okay, dibuka secara rasmi pada tahun 1994. Okay, bagi memudahkan mendekat sains angkasa kepada orang awam. Okay, so reka bentuknya sangat unik iaitu gabungan seni bina Islam dan astronomi. Cikgu pun dah pernah pergi ke Planetarium Negara. Memang sangat best. Okay, nanti. Okay, bila dah boleh dibenarkan buat lawatan, pelajar bolehlah pergi. Okay, time for quizzes. Semua dah tunggu-tunggu. Okay, untuk berjuang. Okay, it's going to be recorded. So,
Apa yang kamu buat semua tidak sia-sia. Okay, this is for your own future, for your own band. Okay, jom, jom, jom. Oh, Juwaidah kata pernah pergi. Baguslah Juwaidah. Okay, Juwaidah kata saya pernah pergi. Okay, good. Okay, ya, quizzes. Saya tak pernah pergi. Ada kata saya pernah pergi. Okay, nanti yang tak pernah pergi boleh pergi. Alright. Okay. Ya, yeah, time to quizzes. Top apa nak? sebab it's going to be recorded. So, kita memang masukkan dekat you punya data band. Eh. Okay, top 20 please. Puteri kata. Okay, kita tengok. Kalau ada 5 orang cakap untuk top 20, cikgu terima. Farwizah nak, Alia nak, Syazrin. Oh, melampau top 40. Khairul nak, Farwizah nak. Okay, boleh-boleh. Nabil pun nak. Okay, yang dapat top 20 is going to be recorded in your band. Eh? Okay, insyaAllah. Okay, so kita terima top 20. Peace you. Okay, cepat. Cikgu ni tak letak lagi. Okay, private chat eh. Cikgu ambil link. Okay. Okay, cepat-cepat masuk. Saya dah berborak dengan korang tak masuk pula link kan. Itulah pasal. Tak apa. We go slow and steady. Okay, cikgu dah masukkan link di ruangan chat. Okay, boleh masuk ramai-ramai. Nanti kalau terlambat masuk, nanti terlepas nombor 1, 2, 3 and so on. Okay, so cikgu dah letakkan link. Kan? Nampak tak? Okay, nampak ya? So I show this one for you for a while before we go to quizzes. Okay, so masuk ramai-ramai. So time for me to go to quizzes pula. Alright, go. Okay. Cikgu dah masuk ke quizzes. Okay, berapa ramai dah masuk? Alright. Dah berapa ramai masuk? Masuk laju-laju. Cepat-cepat. Hopefully line kita okay. Hopefully line kita okay. I have to refresh. Okay, good job. 66 dah masuk. I love all of you guys. Okay. Seronok cikgu bila ramai-ramai masuk. Okay, you challenge yourself to be in top 20 and also top 3. Yang tu lagi bagus lah top 3. Top 10 bagus, top 20 bagus. Nanti kan ada minta top 20, top 40 ya. Siapa yang minta top 40 tadi tu? Oh, lebih pula top 40. Okay, so kita boleh mula 68 student here. Okay, cikgu dah boleh mula. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mula. Okay, cikgu start. Okay, pelajar dah boleh jawab. Okay, go. Apakah warna bintang yang paling panas? Okay, tadi baru je fresh-fresh cikgu cerita. Biru ke, jingga ke, merah ke atau kuning? So the answer is of course lah biru. Kan? Yeah, 56 pelajar bagus jawab warna biru. I told you already, isn't it? Okay, next question. Okay. 3, 2, 1, go. Okay, soalannya. Jangan kita start sudah. Okay. Quizzes ni perlu line yang sangat kuat eh. Okay.
Warna yang manakah menunjukkan bintang yang paling sejuk? Senang juga. Mana dia susah? Kan, mana dia susah? Senang. Warna apa? Paling sejuk? Merah. Tadi Vivian cakap dia opposite. Terbalik. Okey, tengok. Siapa yang mendahului? Karina, cepat. Yes, merah lah. Paling sejuk merah. Okey. Bintang sejuk merah. Nak kena buat formula ya? Sejuk merah, panas biru. Sejuk merah, panas biru. SMPB. Apa nak buat tu? Okey, kalau lupa. Antara berikut yang manakah menerangkan matahari? So, matahari ni ialah galaksi ke, alam semesta ke, bintang ke, ataupun satelit? Atau satelit? Kamu tahu tak bintang? Oh Allah. Kamu tahu tak matahari tu apa? Berarti tersebut nama, tak sebut jawapan pula. Aduh, cikgu. Okey. Jawapannya ialah bintang. Okey. Karina di depan. Okey. Kat sini dah tak ada pelajar yang apa direkodkan ni. Maksudnya line kita semakin mencemburui saya. Okey, next question. Okey, hopefully tak lag, tak hang. Okey. Go. Soalan yang keempat. Bintang yang paling cerah di langit ialah Sirius ke ataupun Vega? Bintang paling cerah di langit ialah Sirius ataupun Vega. Takkanlah tak tahu. Tak tahu ke? Macam mana tu? Tak tahu, babak sikit. Jawapannya ialah Sirius. Okey. Sebab dia hijau kat sini, ni Sirius . Tapi dia tak dapat rekod berapa bilangan sebab line problem. Okey, next question, soalan yang kelima. Soalan yang kelima. Okey, antara berikut yang manakah adalah bintang? Andromeda, Ursa Major, Rigel ataupun Magellan kecil. Yang mana satu adalah bintang? Yang mana satu bintang ? Mana satu idaman kalbu? Jawapannya ialah Rigel. Okey, jawapannya ialah Rigel. Yes, yang hijau tu. Okey, next. Soalan yang keenam. Okey, soalan yang keenam. Antara ciri berikut yang mana boleh digunakan untuk mengelaskan bintang? Okey, ada berapa jawapan? Lebih dari satu jawapan. Tiga jawapan. Okey, ada tiga jawapan. Okey. Right, pilih tiga jawapan. Alright. So, jisim je bukan. Okay, warna ya, jarak ya, kecerahan pun ya. Yes, ada tiga. Yang hijau ni. Tiga jawapan, right? So, jisim tu bukanlah. Okay, soalan seterusnya. Soalan ketujuh. Berikut merupakan faktor yang mempengaruhi kecerahan bintang. Kecuali. Kecuali pula. Satulah. Satu je. Yang kecuali ni satu sahaja. Kecuali. Finish. Bilangan bucu bintang. Bilangan bucu bintang lah kecuali tu . Tak kena mengena pun. Okay. Next question. Right.
Okay, line dia slow sikit, jadi tak berapa betul dia punya rekod pelajar ranking tu ya. Tapi it's okay, later kita akan tahu juga. Okay, soalan yang ke-8. Matahari adalah sejenis bintang berwarna apa? Matahari ni sebenarnya di dalam kumpulan bintang. Okay, dikategorikan dalam bintang berwarna apa? Merah, jingga, kuning ataupun putih. Kamu rasa apa? Jawapannya ialah kuning. Okay, jawapannya ialah kuning. Right. So next question. Soalan yang ke-9. Soalan yang ke-9. Ciri-ciri pengelasan bintang adalah seperti warna, suhu, kecerahan, jarak dan saiz. Betul ke salah? Okey, betul ke salah? Ingat formula tadi? Bintangku cerah sungguh, sangat jelas warnanya. Okey. So, betul. Soalan yang ke-10. Soalan yang ke-10. Yang terakhir. Okey, tak sabar nak nobatkan. Bintang yang paling cerah di langit ialah Sirius dan Rigel. Okey, bintang yang paling cerah di langit ialah Sirius dan Rigel. Betul atau salah? Yang cakap saya Rose, saya Rauza, saya Rauda, saya apa tadi? Nabil kata saya roti. Nabil kata saya roti. So jawapannya ialah betul. Okey, dah habis. Okey, dah habis. Ya, jawapannya ialah betul lah. Okey. Yes, kita end the quiz and give a big clap to the top three. Give a big clap to the top three. Okey, siapakah yang sangat-sangat superb pada hari ini? Siapakah itu? Okay, jom kita raikan kejayaan di three students. Okay, tempat ketiga jatuh kepada. Okay, jatuh kepada. Lambatnya dia nak muncul. Ketiga Hazim 2 gigi, Danish 2 budi dan Karina. Good job girl, Karina tempat pertama. I love you guys. Okay, good job Hazim, Danish dan Nur Karina. Wah, ramai dapat 100%. Good job, good job. Okay, now we wait for the next students. Okay, okay. So, tempat pertama tadi Karina. Good job Karina. Okay. Kedua Danish, tiga Hazim, empat Aklan, 5 Alia Batrisha, 6 Adib, 7 Farhan, 8 Syazril, 9 Afiq Akif, 10 Mariam, 11 Dayang, 12 Ahmad Tajuddin, 13 Fitri, 14 Syazrin, 15 Siti Hajar, 16 Khairun Syafiah, 17 Humaira, 18 Vivian, 19 Nur Zafira dan 20 Nur Juhaida. Wah, tak ada yang berkongsi markah eh. Semua satu-satu-satu eh. Okay, dan good job kepada yang 100%. Yang 100% daripada Karina sehingga ke Afi Akif. 100%. Tak ada satu pun yang salah. Good job, good job. Okay, soalan tak susah kan? Mungkin a little bit confused to the some students, right? Okay, so that's it for today. Okay, terima kasih cikgu. Oh, awal putri. Okay, terima kasih cikgu. Oh, tu siapa tu? Terima kasih cikgu. Nak klik orang lain, terklik orang lain. Okay, sama-sama. Terima kasih. Good vibe, putri kata. Okay, alright.
Sama-sama. Okey, jumpa lagi. Okey, selepas ni kita ada kelas. Okey, cikgu pun ada kelas lepas ni. Okey, so see you again. Oh, cikgu Noya Fidah pun ada. Okey, cikgu Noya Fidah pun ada kelas dekat Kristina. Alright. Okey, terima kasih. Sama-sama. Mana cikgu tu tadi? Okey. Ya, terbaik. Terima kasih. Okey, terima kasih. Saya dapat sokongan. Okey, terima kasih. Alhamdulillah. Alright, terima kasih. Sama-sama. Okey, cikgu Yafidah dah jauh dekat atas dia punya komen. Tapi it's okay. Okey, cikgu Yafidah, hosul tahniah kepada kita semua. Okey, terima kasih cikgu untuk hari ini. Ya, sama-sama. Okey, jumpa lagi. Okey, jumpa lagi di lain masa, di lain kelas. Okey, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.